episod pada kali ini bersiaran sempena Hari Sukan Negara. Seperti sekolah-sekolah lain, kami di SEMSYA turut sama menyokong program yang dirancang di peringkat kebangsaan. Ayo bersama saya, Amna Binti Adli dan rakan kru TV bertugas pada hari ini melaporkan Hari Sukan Negara peringkat sekolah untuk TV PSS Zakbar SEMSYA. Lama makin rindu barannya. Oh rindu, rindu manja. Boleh jumpa buat apa nak tunda. Tunda-tunda bila masa nak jumpa. Oh rindu, rindu gila. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Dengan episod pada kali ini. Tahniah kerana anda berjaya bersama-sama meraihkan Hari Sukan Negara 2023. Sampai jumpa lagi di episod seterusnya. Okay, satu, majulah dua, sukan dua, untuk negara. Satu, dua, tiga.